Hi, Assalamualaikum and good morning to the Dr. Atun and my fellow friend. First of all, I and my group members, we will present about the group assignment, which is we choose the fire protection draws. So, let me introduce my group mate first. First is Ronaduddin, second is Siki, and third is Siti Nurjulaika, fourth is Siti Nur Aisyah, and the last one is Soh Eugene. Okay, let's get started. This is my draw, which is I choose the pages on F101 and the basement floor plan. This is the first that I draw. The first block that I draw, and this is the second plan. So let me teach you how to draw the line, this line, which is this is just like the tebalan lah. First is I take this like this, and then and I skip. So I click on this area, and I just change the line width just like that. Okay, and the second is for this plan, I just use the rectangular and just like that. So how I change the color? I just layer properties. So this is the thing that I changes here, and the color that I choose, the line that I choose. Okay, these colors putus have a lot, so we just change here. We just choose lah. What do you want? Sorry for the ayam. Okay, I think that's all for my group assignment, and this is the result for my group assignment. Thank you, and next for the next point. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Siti Nur Aisyah binti Aziz dari kumpulan 9 ingin menerangkan tentang fire protection. Saya memilih fire protection first floor. Iaitu F102. Saya membuat lakaran ini bersama-sama dengan rakan kumpulan saya iaitu Soh Eugene. Saya nak terangkan macam mana saya buat bulatan yang banyak ini tapi mempunyai diameter yang sama. Okay, first kita tekan circle, lepas tu kita ambil center diameter, kemudian kita buat macam ni, kita tekan bulatan tu macam ni, kemudian kita tekan copy selection, kemudian kita just copy dekat mana yang kita nak, dan dia akan yang mana kita nak. Kalau selepas itu, kalau kita dah tak nak guna kita tak nak buat bulatan ini, kita just tekan exit sahaja. Selepas itu, saya nak terangkan macam mana saya buat pintu. Kalau pintu, kita just tekan rectangle. Kita buat rectangle dulu. Kemudian kita ambil arc, ambil 3 point. Kita tekan kat sini dan kita pastekan dia. Dan dia akan jadilah. Kemudian
Kalau kita nak ubah kedudukan pintu ini, kita just tekan select object, kemudian kita ambil rotate. Lepas itu dia akan rotate. So, kedudukan dia dah berubah. Selepas itu, saya nak terangkan macam mana saya buat benda ni. Okay. Saya just ambil rectangle. Kemudian saya buat rectangle. Kemudian saya ambil circle. Ambil center diameter. Kemudian saya just buat macam tu sahajalah. Saya just buat macam ni. Kalau kita buat, kalau tu pun kita boleh adjust je. Okay, hello everybody, I'm Sojin, Normal Matrix AP 210378. Today's video is about presentation for Construction Drawing Group assignment. This part is done by me and Siti Noaisha. So let's go. Our part is about fire protection. F102 is given by our lecturer. So, saya akan terangkan macam mana kita buat. So, this is use circle. Do a circle. See right? I change different area first. See right? Okay. So, next we will use text at here. See right? Then just test what you want to test. Type. Okay, done. This is our circle. So next is window. We will do a circle, rectangle and use offset at here and here, and do a rectangle again. Use offset to do a same distance line. So we will go here. Please use the different area layer. Use this. I use 2 layers. So line will become this. So next is also use the offset to do a same distance line. Okay. Remove it. See right? This is use this. So select first and okay, you look like this. Is you just use type here. Is do a rectangle and use type and down there. Okay. Move to sebelah. Is we do a rectangle and put in a circle and use copy selection. Okay, it will look like this. So here, same right, sofa, offset, number in a circle, and here. And if you do want the line, you just use 3. Okay, you look like this. And this use offset. This sofa we will use rotate first and use copy at here. So you can see right, 2 sofa. Right. Select first, use rotate. You can change its angle
and select there, select again, use copy. Okay, you look like this. Circle and put in a rectangle. Now go door. Door, just simple, just draw a rectangle and use this arch. Select. Okay, you look like this. Right, it's our door. Type this. Use scale to just do the window become small. Okay, that's all of. Okay, boleh. Yang part saya ialah second floor plan dari fire protection F103. Saya ada bahagikan beberapa layer, macam yang kegunaan untuk bathroom dan toilet punya saya guna blue, yang door saya guna pink, yang chair and desk saya guna purple. Is it from different layers Siki? Ya. Saya sudah bahagikan layer. Dan juga yang two stage saya guna brown color. Inside this wall, some I use rectangle first for the line reference, and then I use offset to copy to do the parallel line. Next. The bed is it from design center or you do it yourself? The bed too I use from the design center one. Yang Sofa also, yeah. Yeah. Yang two dash yang two lamp table I also use from the design center. So far saja, Doctor. Oh, yeah. Okay, very good. Okay. Good job. Thank you, Doctor. Okay, next one. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Siti Nurzuleika binti Abdul Razak dan nombor matrik saya AP210346. Ini adalah hasil kerja kumpulan saya, group assignment saya, dan page saya ialah F104 iaitu page 54. Saya buat, bahagian saya adalah saya buat attic floor plans saya daripada kumpulan 9. Layer warna biru ni, layer warna merah dengan layer warna kuning ni saya bahagikan mengikut layer. Boleh tengok dekat sini layer properties. Saya bahagikan ikut layer supaya senang untuk kita lakarkan apa yang kita nak. Contohnya saya guna rectangle. Dan saya punya line type saya ni continuous ni, solid line. Saya guna solid line. Contoh kalau yang warna merah ni saya guna ni. Dia punya line type dia saya guna ISO desk space ni. Dan untuk nombor yang ni saya hanya guna circle. Macam ni, circle. Saya hanya circlekan dia. And dia letak nombor ni saya hanya buat single line dan masukkan. Contoh macam 1. So saya buat 1. Tekan enter 2 kali. Kalau dia nampak kecil tak apa. Kita just scalekan dia, tekan kiri dan kita scale. Okay, dia boleh besar. Kalau kita nak besar lagi, kita boleh tular lagi. Kita boleh besarkan lagi. Macam tu. Lepas tu kalau dia sengit, kita boleh je rotatekan dia. Lepas tu kita centerkan. Macam ni je untuk buat, saya buat yang nombor ni. Kalau nak group, yang ni saya dah groupkan, saya dah ungroupkan. Patutnya saya group, tekan ni dan boleh tekan group. Okay, so kita boleh mudahlah kita nak copy. Kita dah tercopy 1. So yang ni boleh je delete. So kita boleh je buat dekat, kita boleh delete guna keyboard. Kalau kita nak ungroupkan balik, kita hanya tekan ungroup. So dia akan ungroup. So ni kita boleh padam. Lagi yang untuk sama juga dengan untuk S ni pun saya buat macam tu tadi.
Yang ni saya buat circle tapi saya break a line guna kat modifying dekat sini, break. Saya juga banyak guna trimkan this part. Patutnya part ni macam ni, sama macam dekat yang kiri ni. So saya guna yang ni untuk trim dia macam ni. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera, saya Rona Carolina Dutin, merupakan ahli dari kumpulan 9. Saya melukis fire protections, detail and matrix F601. Oke. Untuk melukis lukisan ini, apa yang saya buat ialah untuk menulis teks bagian ini, saya klik di bagian teks, saya pilih multi-line, dan saya specify first corner dan juga corner yang seterusnya. Kemudian saya type semua teks yang perlu saya tulis. Oke. Kemudian saya juga melukis bagian ini dengan klik rectangle. Klik rectangle dan ya dia jadi seperti ini. Untuk ini saya pilih circle, specify center point, kemudian saya ambil teks, saya tulis di bagian ini S. Oke. Itu yang saya buat. Terusnya untuk bagian di bawah saya lukis secara manual menggunakan line. Jadi sekian, terima kasih, itu saja dari saya.